Doktor, apa khabar? Assalamualaikum. Sihat, Doktor? Perlu apa lagi, Doktor? Sini perlu apa lagi, Doktor? Nak apa? Sebut je kalau boleh. Ni kita ni kan? Ha. Kita macam PPE ni lah. Macam macam tu pun kita orang buat sendiri tu. PPE yang shield tu kan? Sebab kali tu kan sekarang ni kita orang kena assume semua orang yang tu datang ke kita semua tu berisiko. Oh, apa yang tu itu? Yang tu facial. Hand wrap pun tak cukup. Itu beli kat mana tu kak? Pot ni, Doktor? Kita orang buat sendiri, Ustaz. Kita orang beli plastik, beli spray. Orang jual ada? Kenal, Doktor? Kena jual? Orang jual dia? Ada nombor dia, ha? Kalau ada nanti macam mana kita nak contact? Ambil je nombor saya, ha. Yang tu eh. Kalau ada nombor dia orang tu, forwardkan je, saya call. Kalau dia boleh bekal boleh je, ha. Ya. Nanti beritahu je klinik kesan sini macam doktor nak apa je, ha, beritahu jelah. Tak. Asyik. Lah kak bagus. Tak main macam ekornya. Ha, tapi ekor yang tu eh. Okey, doktor saya. Doktor sihat. Saya sihat, okay. Semoga sihat sentiasa ya. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih dah datang ke klinik kami. Ya, terima kasih. Sekarang ni Ustaz ke klinik Gombak City ya? Haa. Petang-petang hospital Kelang, hospital HKL. Sangat terharu datang. Nanti kakak ambil nombor pun saya. Kalau macam nak apa-apa nanti kakak beritahu eh. Terima kasih. Apa-apa yang nak di-listkan kakak mesej nanti saya boleh tolong carikan. Terima kasih. Yang ni, haa. Sini nak apa kakak? Nak apa eh? Doktor kalau apa-apa perlu doktor beritahu eh. Okey. Boleh je. Apa yang kat sini? Sebab BP machine kita terhad. BP machine jenis apa eh? Omron. Oh. Lagi kita nak face shield tu kita aku buat sendirilah. Buat sendiri je. Memang tak ada jual lah sekarang eh. Memang senang buat sendiri je. Doktor ambil nombor saya kalau macam apa? Memang boleh. Kalau doktor nak apa-apa yang doktor bagi tahu jelah. Boleh diusahakan setakat kalau ada stok okey. Sekarang stok tu kan. Oh, okey doktor. Terima kasih doktor. Okay, jom. Terima kasih banyak eh. Baik bang, assalamualaikum. Bagus sihat. Kakak doktor sihat doktor. Terima kasih doktor. Terima kasih semua eh. Tak terbalas jasa doktor-doktor, sister-sister, nurse-nurse semua. Semoga Allah tambah bagi sihat semua, bahagia, syurga. Anak-anak.